لا يفعل فاعلا ومفعلا فهو فاعل وزكى مفعول افعل تكن مفعل مفعل ينصر نصرا ومنصرا فهو منصر لا تنصر منصر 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 مد يمد مدا وما مدا فهو مد وزكى ممدود مد لا تمد ما مد صنع يصون صونا وما صنا فهو صائن وذكى مصن صلة صن مصن مصن غذا يغذو غذوا ومغزا فهو غازي وذكى مغزو اغزو لا تغزو مغزا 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 أملا يحمل أملا ومملا فهو فعل يفعل فعلا ومفعلا فهو فاعل وزكى مفعول افعل لا تفعل مفعل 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 ضرب يضرب ضربا ومضربا فهو ضارب وزكى مضروب اضرب لا تضرب مضرب مضرب اضرب فر يفر فرا ومفرا فهو فار وزكى مفرور فر لا تفر مفر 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 وعد يعيد وعدة وموعدا فهو وائد وزكى موعود علا تعد موعد موعد ميعاد يا سرى يسر يسرا وميسرا فهو ياسر وذكى ميسر ميسر لا تيسر ميسر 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 سرى يسر سيرا مسيرة فهو سائر وذكى مسير سر لا تسر مسير مسير سرى يسري سراية ومسرا فهو ساري وذكى مسري مسري لا تسري مسرا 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 وهو يأتي وقاية وموطن فهو واقي وذكى موقي قيل تقي موطن موطن شا ويشوي شيا ومشوا فهو شاوي وزكى مشوي اشوي لا تشوي مشوا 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 ادم يأدم ادما ومدما فهو ادم وزكى مأدوم ايدم لا تقم مأدم مأدم مدم وأدى يائد وأدى وموئدا فهو وائد وزكى موئود إلا تائد موئد موئد مئد فأيا فئ فأتى ومفئا فهو فائد وزكى مفئ فئ لا تفئ مفئ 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 فهو فاتح وزكى
مفتاح مفتاح فعل تيفا وَمَبْرَأً فَهُوَ لَائِئٌ وَزَكَى مَبْرُؤٌ
Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tazakkura wa tazkir wa naf'a wa lintifa' wa l'ifadata wa l'istifada wa l'hassa ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati nabiyyih wa du'a ila al-huda wa dilala ala al-khair ibtigha'a wa jillahi wa mardatihi wa kurbihi wa sawabihi سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimun hakim wala hawla wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Allahumma faqihna fid din وافتح علينا فتوحا عارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا رب العالمين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوحا عارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربي يسر ولا تعسر يا كريم ربي يسر ولا تعسر يا رحيم ربي يسر ولا تعسر يا كريم اللهم يا ميسر كل عسير يا ميسر كل عسير يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين.
Kata musannif rahimahullahu taala, kita duduk di sulasi rubai mujarrad. Fi rubai mujarrad ada satu bab saja, iaitu la fa'la la yufa'lilu fa'lalatan wa fi'lalan. Masdar yang pertama fa'lalatan, orang panggil masdar apa? Masdar apa? Masdar qiyasi. Masdar yang kedua sama'i. Ha, dua masdar tu, dua masdar. Fa'lalun au fa'lalatan li fa'lalah. Ya dua. Ya dua semua. Fa'lalah tu ya dua. Fa'lalun au fa'lalatan li fa'lalah. Waja'al maqisan saniyan la awwala. Jadi hak yang kedua tu, hak yang pertama tu sama'i, yang kedua qiyasi. Tengok yang kata. Kata dia rahimahullah ta'ala, وَبِنَاؤُهُ لِلْتَعْدِيَةِ غَالِبًا وَقَدْ يَكُونُ لَازِمًا مِسَالُ الْمُتَعْدِينَهُ دَحَرَ جَزَيْدُنِ الْحَجَرَ. Nampak tu? Dia kata, وَبِنَاؤُهُ, dan bermula bentuk, bentukkan makna. Tu. Bentukkan makna baginya, bagi hadzal babi. Bina idea untuk gapo wak rupa ni. Bentukkan baginya itu khabar. Bina utuh muqtada tu maklum dah. Litta'diyati mukhtasun ataupun maudu'un litta'diyati. Dihantar akan dia, akan bina idea tu. Dihantar litta'diyati, untuk menunjuk di atas muta'addi. Litta'diyah lidilalati ala ala ta'diyatil fa'li. Itu ya maklum dah, kita banyak-banyak kali dah ya. Untuk menunjuk di atas, melampaui perbuatan itu akan hadas bagi fa'il. Fa'il itu melampaui lajak gi kepada mafu. Tak ada yang dicukup dengan fa'il dah. Kecik muda kata, ha, ada mafu. Fa'il hok pesing ada mafu. Karena fa'il mutaddi, yeah. Bina dia tu litta'diyati, tapi ghaliban jelah. Han keadaan ta'diyah tu. Han keadaan ta'diyah, han keadaan muta'addi tu ghaliban. Yang ghalib ia ta'diyah. Yang ghalib, yang kebanyakan, yang banyak. Ghaliban ay kasiran, banyak ia. Ia ta'diyah tu banyak sangat. Ghaliban kita i'rab jadi apa? Kalau mengikut ni pun naqsah juga, i'rab jadi han kepada at-ta'diyah. Atau satu wajah lagi kita i'rab ghaliban, maknanya nasab dia tu bukan atas jalan han. Nasab di atas rupa mansubun binaz'i al-khafid, nasab dengan sebab ditanggan, dicabuk akan huruf khafat. Asalnya filgha, filgha libi. Fi takluk mana? Fi takluk mana nah? Lupa. Fi takluk mana? Tahu. Fi takluk nak pergi cari. Dia cari. Malah juga. Kalau lagu ni siapa cerita-cerita tekak pun tak ada ni. Nak habis kitab lah. Takluk kepada tempat takluk lam itu. Maka kata dia, han keadaan ta'diyah itu ghaliban. Yang ghalib ia, yang banyak ia ta'diyah tu ghalib. Dan banyaknya lagu tu. Kesimpulannya, kalau kita jumpa bab fa'lalah, banyaknya ada maf'ul. Banyaknya jenis pesing melampau, melajak kepada mafu. Banyak pesing ada mafu. Jadi PM mutaddi orang panggil. Waqad, dan tu orang panggil tafsir makna ghaliban tu kita reti dah. Ghaliban, bila kita kata ghaliban, pehenya ada juga hak lazim.
Tapi sikit adalah tergeti di taklin daripada ghaliban tu dah sebenarnya. Waqad dan kadang-kadang, jarang-jarang. Dan jarang-jarang adalah ia jarang-jarang hasil ia atau didapatkan dia. Qad yujadu. Yakunu bimakna yujadu. Dengan kita gunakan yakunu tu, dia katakan yakunu tamah. Yakunu tamah lagu mana? Kana atau yakunu yang terpada dengan fa'il saja. Maknanya yakunu fa'il biasa. Bukan kata ada kekuatan amal dia, bukan kata rupa isinya tak kepada. Supa dengan kharaja, supa dengan fa'il lain-lain. Hak lazim. Maka yakunu sini kita bermakna yujadu boleh. Dan kadang-kadang didapat akan dia. Tu. Atau kadang-kadang berlaku ia qad yaqa'u. Kadang-kadang berlaku ia bina'uhu. Kadang-kadang berlakulah bina'e dia. Kadang-kadang didapatlah akan dia akan bina'e dia tu. Han keadaan ia tu laziman. Laziman tu han pada mustatir dalam yakunu. Mustatir dalam yakunu tu domain mustatir takdir huwa tu rojak kepada bina'uhu. Huwa tu lah pa'inya. Laziman tu han. Han keadaan ia bina'uhu tu. Ketika didapati tu, laziman, bina'al laziman, ialah bina yang tetap ia bina'e. Maknanya tetap. Bina lazim, bina yang lazim. Bina yang menunjuk di atas, tetapnya hadas perbuatan tu pada diri fa'il saja. Tidak terlajak pergi ke mapa. Oh, tak. Orang panggil fa'il lazim lah. Bina al-laziman. Bina yang tetap hadasnya pada fa'il saja. Itu laziman jadi yang tetap. Bina yang tetap, ia bina. Apa makna yang tetap? Jadi tetap hadas perbuatan dia pada diri fa'il saja. Tidak melampau kepada maf'ul. Makalah tetap makna tu. Tu kecek muda kata terqah jumpa jarang-jarang lama mekali temung fa'il lazim. Baca kitab semuka tu kalau temung bakni ke kita kata 90% 70% temung fa'il lazim tadi jarang-jarang sekali jumpa fa'il lazim. Tu ya kalau bakni bina atau bakni belakang ni bakni penting juga walaupun dia tu so je kalau kita kira dalam ilmu sarah dia sebab ni tapi yang penting weh babun nahti yang kita ngaji dalam nahwu tu ambil bab ni belaka tu alhamdalah hamdala yuhamdilu hamdalatan bina atau bab ni untuk nak menyata hikayat perkataan pun makna gi kepada wazan juga babun nahti yang kita duk ngaji dalam nahwu tu. Hamdalah. Baca alhamdulillah rabbil alamin tu hamdalah. Hamdalah tu apa? Masdar. Masdar. PMD dia hamdalah. Yuhamdilu hamdalatan. Apa hamdalah? Mengucap alhamdulillah iyo. Yuhamdilu hamdalatan. Ha tu tu. Tapi arak tak kecek dah himdal tak ada raya sekak kiasi kau datunya. Ha tu basmalah. Yubasmilu basmalatan atau azat tu juga. Mengucap bismillah iyo. Itu khusus dalam bab-bab nahti. Jadi bina atau bab ni berlaku. Atau bab ni semua. Fa lalah berlaku. Itu dia. Habis itu. Nah. Habis. Dia nampak sikit tapi penting juga bab ni. Kerana walaupun dia satu tapi mulhaq dia tu pun breke mari siapa kena pula naik wasittatu minha limul haqidah raja mulhaq dia lagi akan datang kita nak bahas juga hauqala maksudnya mulhaq hauqala hamdalah tu kalau kia sungguh lelaki kia atau mulhaq dia kalau kita tak hukum kata maksud lebat ni pun kalau ada mulhaq dia ada khilaf dah situ tengok kata musannif rahimahullahu taala misalun mutaaddi nak misalalah jumlah isti'nafiyah tu orang tanya mana contoh dia dakwa saja tak ada bukti tak ada dalil ni tak jadi tu
dakwa je tu. Saat ni kata dakwa je. Kata bina'uhu litakdiyati ghaliban, itu dakwaan orang panggil. Hujah dia kena datang dengan dalil. Ha tu. Dakwa saja tak jadi, kena buat dalil mari. Maka kata dia misalul mutaaddi. Ha tu. Maka bila datang misal tu menunjuk kata ada adalah ada benda sungguh weh. Ha, bukan sekadar dakwa weh. Ha, sebab tu ulama kata at-tamsilu yaqtadi al-wujuda. Bermula mendatangkan misal itu yaqtadi, membawa ia dan mengkandaki ia, ia at-tamsil tu al-wujuda, akan ada benda tu. Kalau kita boleh buat tubik misal tak? Cik kata dia tu ada sungguh. Ha, benda tu ada sungguh. Ha, tu orang panggil dalih dia lah. Ha, ni kalau kita ngaji mantik tu orang panggil dalih lah. Misalul mutaddi ni sebagai dalih. Dalih lah. Cuma bina uhuli takdiyati tu sekadar dakwa. Dakwa saja. Qadiyah tu sekadar dakwa saja. Bukan dalih lagi. Misalul mutaddi bermula misal contoh. Contoh. Contoh bagi muta'addi. Misalul fa'lin muta'addi. Hak tu asalnya. Muta'addi tu isim isim fa'il ke? Isim fa'il. Maka isim fa'il ni salah satu daripada bagai wasfun wasaf nama dia. Sifat ataupun lapar yang datang atau rupa wasaf isim fa'il. Maka keadaan dia lagi al-wasfu labudda minal mausufi. Sifat itu tak dapat tidak bagi dia daripada ada mausuf. La budda ila buddalahu minal mausuf, mesti ada bagi dia tu mausuf. Maka mausuf dia tu mahzub. Biasa dah, kerana maklum dah mahzub mausuf ni takdirnya al fi'l. Misalul fi'lil mutaaddi, bermula misal bagi fi'il yang mutaaddi. Asalnya itu misal bagi fi'il yang mutaaddi, fi'il yang melampaui hadasnya kepada maf'ul. Misal dia khaw dulu. Mutaaddi mana? Mutaaddi yang datang di atas ini bak tu lah. Bukan mutaaddi dharaba tu. Dah, khaw tu lepas dah. Misalul mutaaddi. Yani, misalul fa'li al-mutaaddi alladhi ja'a ala hadhal bab. Takdir supaya dulu. Alladhi ja'a ala hadhal bab. Yang datang ia muta'addi tu di atas ini bab. Misal bagi PM muta'addi yang datang atas bab ni, bab fa'lala ni. Mana misal dia? Misal dia tu nahwu. Iyalah umpama. Misal dia iyalah umpama dahraja. Nahu nahu kaulika. Gitulah dia. Umpama perkataan engkau, engkau katakan apa? Dahraja Zaidunil Hajara. Asalnya dahraja Zaidun Al Hajara. Tapi tanwin tu, asal tanwin tu nu mati ke? Tanwin-tanwin bagi dua tu nu mati. Maka kira bila jumpa tanwin dengan lam mati, berarti jumpa dua huruf mati. Mana dua huruf mati? Nun mati satu, lam mati satu. Nun mati hok mana pula? Nun mati yang jadi asal bagi tanwin tu. Walaupun nampak rupa tak ada nun pun, bila kita bertutur dia berjumpa nun, nun mati. Zaidun, dun, nun mati. Maka nun mati tu temu dengan lam mati. Bila temu dengan lam mati, hidup kelip satu. Ha, maka hidup nun. Ha, berbagai apa? Berbagai keserah nun. Zaiduni al-hajar. Zaidunil hajara. Ha, tu. Jadi nahu dahraja, telah apa dahraja ni? Telah memusing, telah mengguling. Ha, kita kata telah memusing lah. Telah memusing. Siapa panggil apa? Guling ni kling, kling. Nah, kling. Tedah. Telah memusing dan mengguling lah. Zaidun oleh Zaid. Zaid dok guling po. Dok mengguling gapo? Dok musing gapo tu? Dok memusing dan mengguling al-hajara, akan batu itu. Akan batu tu mapo bagi dahraja. Itu PM apa ni, alif lam ma'rifah. Yang termaklum itulah. Telah memusing dan mengguling oleh Zaid akan batu itu. Zaid buat gapo tengok? Duk tolak turun tu ada atas misalnya. Ada atas bukit. Ada guling batu gapo tu. Masalah.
Tu tu dah roja orang panggil. Dah roja. Tu. Berarti benda ni benda bulat lah, lah. Kalau batu kat batu di sini ada guling-guling jadi benda bulat-bulat lah. Kalau benda empat segi je nak guling tak leh. Sebab dah roja ni benda hop yang licin bulat gitu. Dia boleh guling. Dia boleh musing. Dah roja Zaidul Al-Hajara. Habis. Tak patut dah. Ha tu misal muta'ad muta'addi wa misalul lazimi atau kepadaan muta'addi ini sebagai dalil menunjuk di atas apa nama dalil untuk nak menyokong dakwah ghaliban dia dah. Dalil misalul muta'addi dalil bagi li ta'diyatiyah. Misalul lazim ni dalil bagi ghaliban. Dalil bagi lafaz ghaliban tu sendiri. Mana pula orang kata ghalib berarti ada juga lafaz lazim. Jo. Mana misal dia? Wa misalul lazimi dan bermula misal contoh, contoh bagi al fa'lil lazimi. Misal bagi fa'i yang lazim yang tetap hadasnya pada fa'i tidak melampau ke maf'ul. Misal bagi fa'i lazim sini pun kena supa jugalah. Misalu al-fa'li al-lazimi al-lazi ja'a ja'a ala hazan ba bi bi jadi ni babi gitu. Hazan ba bi babi tu yang ada dikot lain pula. habis itu. Maka misalnya nahwu ha ni idopak gapo ditanya annah nabi di ha nabi di le ya tahu ke lupa dah tahu nahwu zarba kha zaidun nahwu qaulika nahwu tu khaba bagi misal tu misal mubtada ke nahwu tu khaba dia ha tu nahwu ha tu nahwu qaulika seperti perkataan engkau zarbakha zaidun zarbakha telah apa dia zarbakh ni telah tunduk tunduklah kita kata bongkok bongkok tunduk kok rupa tu zarbakha telah tunduk Allah telah berbongkok zaidun oleh zaid khong atau khom dah siap ni kom kong tunduk ni kong long kom kong dah kalau kita tahu bokok ni kom jadi kok tu zarba khazaidun telah bertunduk dan berbongkoklah oleh zaid zaid ni tunduk tengok bokok tu dia maka perbuatan tunduk tu rajak gi ke dolah pula ke dak kada diri zaid saja berlaku pada diri zaid saja. Ia berat atas lelaki Zahid ya. Tak ada berat atas lelaki Pak Mak Ali tu. Maka dikatakan fa'il lazim kata dia zarbakha Zaidun. Tak ada apa tu jumpa-jumpa dia tu maknanya kita nak kenal kata lazim muta'addi pula kena buka komuh pula lah tengok tu. Dia benda ni kita tak lewat koya sendiri kerana bahasa demo. Bukan bahasa kita. Kalau bahasa kita makan, tahu kata ada benda yang dimakan. Tahulah kata PM tadi. Tidur. Oh lazim. Kerana pok mak tidur ni bukan anah duk nyeruh. Anah duk celak lagi. Tu. Gena Sulaiman. Jangan weh ni weh. Tu. Tu. Ini nak makan rasa sebelah belakang ni ni. Tengok pai tak? Tengok pai. Dia kena tulis pai apa ni. Macam pakai gitu lalu, pakai mesti selalu. Dulu kita menggalak sekadar sunat ya. Sunat, bokeh sunat muakkad. Ini bokeh nak jadi mewajib pula dah. Mewajib. Kalau kata nak kasi sebelah, mehot ni belakang ni ada. Ingat dah. Kemudian kalau masuk aku tak boleh pakar. Tak sama ngaji.
tidur. Aku tak boleh, rasa berat. Oh, pening lalu dia akan rasa berat. Dia rasa, oh, pening. Pitai, nak pitai. Dia akan rasa berat. Misalnya, tak apalah. Diuzurkan, diberi keuzuran. Tak mari pun tak apalah lah. Nanti dengan king dia mertakat. InsyaAllah. Tapi berat atas pala kata. Learning akhir zaman ni tak ada benda menjagakan kita mana lah. Nak jaga daripada kerja maksiat tu, banyak benda tak ada. Banyak benda hok heret pergi ke buat maksiat. Benda yang tolong jaga tu, jauh sikit je. Kak Sebel ni salah satu juga tolong. Soalnya kata dia duk beringat semua. Hai. Hai. Nak ngeceh-ngeceh pun. Malu kat aku sik. Ni, kata kepala ni. Susuknya weh tu baik. Barulah jangan ngeceh. Hengar lagi. Hengar lagi. Ada benda yang you duk beringat dia. Kalau dia rupa lagu ni, tak masuk lah. Tempat orang siap. Kolis yang duk royak karaoke tu tak ada lah. Malika you wear tu baik. Yalah Salman. Gitu tak? Tak usah lah karaoke tu ada dah. Habis yuk. Habis dah. Habis itu. Kata musannif rahimahullah ta'ala. Learning dah tahap we biasa ya. Bila, tak saya bila lekat lagi. Ya payah juga nak lekat tu. We biasa dulu. We biasa. Biasa. Akhirnya dibiasa. Bila biasa lekat lah. Kalau tak mula dibiasa dulu. Tak jadi biasa. Kalau tak biasa. Tak lekat jadi tabiat. Sengah tengok-tengok tok guru. Sengah-tengok. You nak tubik luar. Tak nak kasi buat tu. Tak kena. Tak kena dah. You kena ada. Ha tu orang panggil. Jadi panggil lekat dah tu. Dia tobe'at dah. Nak situ kita. Itu dia. Habis. Kata musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi. Tapi yang nak buat tujuh lapis, milih lapis pun ikutlah tu. Tak ada lapis pun tak apa. Sepuluh lapis pun ikut. Anda nak tujuh lapis sini. tu. Sekadawi ada atas pala gitu ya. Hasil dah. Hasil dah. Ni insyaAllah kita tak lama nak baca Syama'il Al-Muhammadiyah. Azin nak baca Syama'il. Dalam itu tu ada juga sunnah Nabi. Berserban. Apa tu cara-cara berserban hok Nabi. Kata musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi. Wa sittatum minha limul haqidah raja. Ha, hak ni nak naik lah. Habislah satu bab untuk ruba'i mujarrad. Hanya kena belajar wak dah, wak peta. Wak kik sendiri. Tepek di ponok. Di pitu ponok. Mana kik lah. Sulasi mujarrad ada berapa? Ni. Sulasi mazid ada berapa bagai? Tiga. Lepas tu mazid satu huruf ada berapa? Dua, tiga. Mazid dua huruf apa? Mazid tiga huruf apa? Kik lagu tu. Ha, tu buat. Sebab apa? Sebab kalau kita buat satu masa ketah kita buat tu jadi harga. Bila dia buka tengok Allah, tengok aku buat dulu. Halo, bodoh sungguh. Tengok dia tulis. Ha, misalnya. Tak itu ke? Kita duk tengok masa kita ngaji dulu eh. Dia kena tulis, dia kena buat catatan, apa ni catat teh. Ha, ya hak tu saka kepada anak cucu tu je buka belak-belak tengok anak cucu nak cari duit ya. Takut tak nak selit-selit duit dalam tu tu eh. Ha, buka-buka tengok eh telefon eh. Aduh. Ha tu ya temu ketah kita buat tulis saya tu. Hingga dah. Nah dah. Susu ya wiko orang juga kita tu. Menurut ngaji tak ambil kemu. Tu. Kalau anak cucu hak jenis tak mengaji. Kalau anak cucu yang mengaji ya ambil kitab kita pula mengaji. Bukan anak cucu tak kena dobit banyak dah. Tok dobit belakang dah. Lepas tu dia baca-baca. Gana tok guru baca supo dengan hak ku tulis ni. Gitu. Tok guru dia tu kena kesan tok dia dah.
Maksud ngaji dalam itu, ngaji tempat tulah ya. Hmm. Betul lah. Ha tu. Kena azai lagu tu weh. Nah, deh. Jangan klik yang cak lah. Kena duduk dah siapa ke Pondok Katuk tu. Ni tinggal lagi. Orang yang ngaji di sahan ni kalau klik lama-lama tu nak jip ponok dah tu. Moga nak ikut orang lain. Nak ikut orang lain pula. Budak duk tunggu ponok banyak lagi. Klik lama-lama lah tu lepas pada syarat hok ponok lah. Lepas pada syarat ponok. Kata musannif rahimahullahu taala wasit tatun minha limul haqidah raja wa yuqalu li hadhihi sittati al mulhaqu bir rubai. Ah napa hari ni wi sekat hok ni wi geti hok ni dulu wasittatun dan bermula enam. Wow ni atap mana eh atap mana wow ni. Wow ni atap kepada dulu sittatum minha lisulasiyin mujarradi. Wow ni wow huruf atap. Atap kepada mula-mula bab itu. I'lam anna abwab at-tasrifi khamsatun wa salasuna baban. Sittatum minha lisulasiyin mujarradi. Wa 12 minha. Ha tu jawab ya. Lepas tu wa wahidun minha. Ha tu atap situ lagu. Wasittatun ni buat atap kepada sittatun juga. Nak wi cukup 35. Dan bermula enam. Enam. Sittatun ni jadi mubtada tu. Isim nakirah. Isim nakirah jadi mubtada. Sah dak isim nakirah jadi mubtada? Jawab kata di sini sah. Kerana isim nakirah ni ada mukhassis ataupun mujawid. Benda yang mengharuskan isim nakirah jadi mubtada. Mana benda yang mengharuskan di sini? Dua perkara. Satunya minha yang i'rab jadi sifat bagi sittatun. Sittatun yang kainatun minha. Maka kainatun itulah i'rab jadi sifat bagi sittatun. Ha tu. Maka sekarang ni orang panggil isim nakirah sittatun tu ditakhsiskan dengan sifat iaitu kainatun. Maka bila ditakhsiskan dengan sifat sah jadi mubtada. Ha tu sah. Yang kedua, kalau tidak ada minha pun sah lagi isim nakirah jadi mubtada. Kerana apa? Kerana ada benda yang mengharuskan yang lain lagi. Mana benda yang mengharuskan lagi? Al-wuku'u fi mahalli taqsim. Jatuh pada tempat membagi. Kalau jatuh isim nakirah pada tempat membagi, dia buayak bagi-bagi, maka sah juga isim nakirah tu jadi mubtada. Maka apa nama mujawid tu Ibn Malik tak sebut lah. Al-Fiyah dia tu. Oh, kita duduk mengaji Al-Fiyah tu tak ada. Al-wuku'u fi mahalli taqsim. Jatuh pada tempat membagi. Maka di sini mukhassidnya tidak bukan kata wajib taklah di sini. Hanya harus saja kerana ada mukhassid yang lain daripada taksis dengan sifat. Kata dia wasittatu min hadan bermula enam yang adalah ia daripadanya daripada harajak mana eh? Marai rajak dah. Minha min dah nak nah dulu. Ding mari dak mai. Klik ke bawah hidden itu? Klik tak? Klik. Ha pelak dah dia mesti sekali. Kena pergi kutip dengar semula. Hamin hamin mana? Lang lang lang. Dengar dengar dengar. Adilan Anis bi Ma'rifatin ha. Sekali lagi minha min minan sekali lagi min khamsatun wa salasun gitu ya baca molek sikit eh baca supaya tak esok ngaji mati minyo ah hmm
min al khamsati was salasina baban. Boleh? Ataupun min al abwabi al khamsati was salasin. Boleh? Ah tu. Sebab apa tak tulis tak apa-apa dah, kerana dia lalu dah, banyak dah. Dia kena pergi rojak tengok hok dulu-dulu tu. Ah tu. Lebih lagi lah ni, dia mahu buat live shop kat ni. Dia nampak papel pula dah. Haa, jadi mudah lagi. Mudah lagi. Kita tengok, ulai tengok pun akan nampak supaya dia mengajar itu lagi. Deh. Elah tak? Haa, hok jenis tu. Amor tak ada terasa. Haa. Bokeh tak ada tu lah moleknya. Molek. Bokeh mesti lah. Kalau kita nak ngaji berjaya sikit. Nak wihasi maksud cepat-cepat sikit. Terasak tu kena tok tepi dulu. Wear dulu. Ha, kalau kita ada bunga tu tu, ya lama. Lama. Ganggu otak kepala kita tu banyak. Bila-bila duduk ngaji, kena duduk khoya gambar aibah. Ya. Mungkin duduk tengok aibah. Oh. Oh, teruk. Ibung Allah. Nuh. Ai. Allah. Mungkin duduk tengok Facebook saat ni. Dia tengok Facebook ni, ngaji pun ada khayah tu. Kalau tak ada menggatuh dulu lagi dah, dia tak ada sabuk pun kepala dia. Dia tak ada apa tempat demo, belah demo dulu kita nak mengaji. Kita nak ngaji, kita ambil ilmu dulu dalam masa ni. Kalau nak hasil wijaya cepat-cepat lah tu. Tu panggil, orang panggil rosia dia dekat situ. Kalau orang tu ada terasa je lama sikit. Dia lama sikit. Duk ganggu dengan benda tu. Kata musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi. Bermula enam daripadanya, daripada khamsati wa salasin tu. Limul haqidah raja. Lam tu takluk mahzub tu. Khobar bagi sitatun. Bermula enam daripadanya, daripada segala bab yang 35 tu. Maudu'atun takdir dihantar akan dia akan sittatun minha, dihantarkan akan enam daripada 35 tu, digunakan dan dihantarkan limul haqidah raja, dihantarkan dia untuk mulhaq bagi dah raja. And kok mana sini eh? Bukan untuk mulhaq. Untuk pe'e. Yang jadi mulhaq. Bagi dah raja. Kena takde ya. Kena tulis lah ni. Limul haqidah raja. Daraja kecil undang-undang daraja. Daraja ni apa daraja? Daraja tu PR rubai mujarrad. Limul haki ya kata. Daraja. Ai. Lil wazn alladhi huwa mulhaqu. Daraja ni mulhaqu al-fa'li ar-ruba'i al-mujarradi.
mulhaq darajah. Jadi sittatu minha bermula 6 bab daripada 35. Nebak daripada al-khamsati wasalasin. Nebak daripada 35 ni, nebak yang lagi akan datang sebut ni, bukan rubai, bukan rubai mujarrad. Rubai mujarrad saja darajah. Bukan darajah dah. Darajah ni sekarang ni orang panggil alam. Tak jadi alam. Darajah ni kosak kelapa dia jadi orang panggil mudhafu ilai bagi mulhaqi. Mulhaq bagi darajah. Darajah ni jadi satu nama bagi fi'il rubai mujarrad dah. Dia bukan nak ke darajah sangat. Kadang darajah tu biar mauzun, bukan wazan. Untuk darajah, apa makna untuk mulhaq darajah? Untuk dihantar akan dia, akan enam bab tu, untuk wazan. Wazan mana yang huwa bermula ia, ia alladhi, ia wazan. Untuk wazan yang ia, ia wazan tu ialah jumlah silang air bagi alladhi. Wazan yang ia, ia alladhi, ia wazan tu bermula ia, ia wazan tu ialah mulhaq, ialah yang dihubungkan dia. Yang dihubung ialah lapa yang dihubungkan. Wazan yang dihubung akan dia, akan wazan dihubung bagi fi'il rubai mujarrad. Dihubung akan dia bagi fi'il rubai mujarrad. Apa mana dihubung? Diserupa, disamo, diserupakan dengan fi'il rubai mujarrad. Bukan rubai mujarrad. Enam bab yang lagi akan datang, jangan royak kata rubai mujarrad. Dan bukan rubai mazid, ya pak huruf ya. Ya pak huruf. Tapi mulhaq dia. Nanti nak rayak, nak tulis bahasa Melayu. Mulhaq bagi fi'il rubai. Orang panggil mulhaq. Biasa dengar tak mulhaq bagi jamak muzakkar salim dalam ilmu nahu? Jamak muzakkar salim misalnya, dapur misal so. Nah. Inadi. Jamak muzakkar salim. Salman. Jamak muzakkar salim so. Jamak muzakkar salim. Ingat tak? Mak kata khalu, seling lu, seling lu. Mak kenapa? Jamak muzakkar salim. Gena tak mari ni. Wang. Jamak muzakkar salim bang. Misah so, misah, misah. Mana ni? Tanya seorang lagi. Kalau tak boleh royak jamak muzakkar salim, nak bukti dah. Hubung pula minggu depan. Nak tanya seorang lah. Tak boleh misa, royak misa. Bukan royak tarikh. Royak misa je. Misa saja je. Nak satu misa je. Tak pegang galah lah. Kena tafiyah lah. tu. Tanya dia kau depan ni nak boleh jawab. Kalau tanya dia ya, boleh jawab ah. Tanya oh, mak. Mak Jaha. Eh?
Mukminun. Ha, tak apa tu. Tak apa-apa. Ha, boleh. Boleh hubung lagi. Kundai Paita. Mukminun. Mukminun ni jamak muzakkar salim. Isim mufrad dia mukminun. Ha, kita kata orang lelaki yang beriman. Seorang yang beriman. Mukminani dua orang yang beriman. Mukminun segala orang yang beriman. Jamak muzakkar salim. Cek di mana kata muzakkar salim? Ada waw dan nun ketika rafa, ada ya dan nun ketika nasab khafa. Hai tu. Mukminun. Maka mukminun ni orang panggil jamak muzakkar salim. Berarti mukminun seorang. Mukminan dua. Mukminun tiga ke atas. Kalau tiga orang mukminun. Ni orang panggil jamak muzakkar salim. Lepas tu kita jumpa satu wazir. Ishrun. Ishrun ni ropok dengan wahak. Kalau nasa ishrin. Kalau khafa ishrin. Ishrun. Apa makna ishrun? 20. Apa nak kata? Jamak ke mufrad ke tasnya? Kalau kita kata ishrun tu jamak muzakkar salim, mana mufrad dia? Mufrad dia apa? Ishrun. Okey, ngau-ngau. Ishrun. Lepas tu tasnya? Ishrani. Gitu. Jamak ishruna. Gitu. Ishrun 20. Pak ishrun? Ishrun 10. Kalau ishrun 10, ishrani lah 20 ya. Ishrun khani 30 ke atas. Kalau itu ishrun ni dia bukan jamak muzakkar salim. Sebab apa? Mufrad tasnya. Yang mana 20? Bila bukan jamak muzakkar salim, orang panggil apa? Mulhaq bagi jamak muzakkar salim. Sebab apa? Yo ropok supo je tengok. Ropok dengan wow, nasak dengan yo, ropak dengan yo. Tapi nak kata jamak muzakkar salim tak leh. Karena tiba tengok sana ni. Orang panggil mulhaq dia. Qulu wa a'lamuna ishri wa iliyuna wa araduna syazda wa sinuna. Yalah belakang tu. Wa babuhu wa mislahinin qadyarib. Haa, tu dah. Qulu a'lamun. A'lamun. Cuba tengok. Al-alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'lamun. A'lamun ni makna apa? Segala alam. Sekalian alam. Banyak dah sekali alam dah. Oh, banyak. Lepas tu tasniyah kita kata alaman. Dua alam. Mufrad dia alamun. Satu alam. Alaman dua alam. Alamun tiga alam kata. Kalau gitu apa makna alamun? Tanya dulu. Alam-alam ni makna apa? Masih wallah. Barang yang lain daripada Allah Ta'ala tu panggil alam berlaku. Kata alamun pun masih wallah. Alaman ni pun masih wallah. Alamun ke masih wallah so ya. Masih wallah dua. Masih wallah tiga ke atas. Berarti ni bukan juga jamak muzakkar salim. Lepas alamun, alamak, alamun ni dikatakan orang panggil mulhaq bagi jamak muzakkar salim. Kata tu alamun tu mulhaq bagi isim mufrad tu. Eh, tu dah. Habis itu. Kali itu sini mulhaq dia.
Nak kata rubah i mujarrad ke? Ish. Tak leh kata. Nak kata rubah sulasi mazid? Eh, tak juga. Tapi wazir nak serupa. Nak serupa. Dengan sebab serupa itulah. Pakai duduk dengan puak ni. Duduk dengan mulhaq dia. Nanti kita kata. Nambak daripadanya untuk mulhaq bagi dahrajat. Yang ni untuk mulhaq bagi fi'il rubai mujarrad. Fi'il rubai mujarrad. Tu dia. Tulis situ sikit. Betul kata. Limul haqidara, yakni kita kata, yakni segala wazan ini bukan fi'il rubai mujarrad. Segala wazan ini bukan fi'il rubai mujarrad. Kerana asalnya tiga huruf. Asalnya tiga huruf. Kemudian ditambah satu. Kemudian ditambah satu. Jadi empat. Tetapi tidak dinamakan juga sulasi mazid satu huruf. Kerana segala wazan ini tidak termasuk di dalam wazan-wazan yang khas bagi sulasi mazid. Maka sungguh pun wazan-wazan ini asalnya tiga, ditambahkan satu. Tetapi segala tasrif bagi wazan ini sama seperti dengan tasrif wazan rubai mujarrad. Kerana itu dihubung akan dia termasuk di dalam mulhaq bagi rubai mujarrad. Itu habis. Lagu tu wahi. Kita pergi kerja di England, Anchorage. Kita duduk situ lama dah 20 tahun sehingga kita kecek Inggeris tu pasal. Muka-muka pun nak meh-meh mak salah lah kita. Akhirnya kerajaan tu nak ambil orang dia buat kerja dari satu barisan. Kerajaan kata di sini nak terima orang Inggeris, orang England saja. Orang angkrip saja awak kerja. Kita pergi semak juga. Akhirnya terima. Kajak saya kata ini. Sungguh pun memukai orang sini. Tapi mu ni muka meh-meh dah. Kecek pasal sebab orang sini dah. Maka
pakai hubung sekali dengan kita. Maka nak tanya kata, oh, kita ni masuk dalam orang masalah ke tak? Tak, okey. Tapi kena boleh masuk dalam tu? Kerana serupa. Ada tu. Benda yang serupa tu. Ni pun serupa tu juga. Segala wazir-wazir yang aneh yang lagi akan datang ni, kalau kita tengok, tasrih serupa habis-habis dengan dahraja. Fa'la la yufa'lil fa'lalatan wa fi'lalan. Hauqala yuhauqilu hauqalatan wa hiqalan. Itu serupa habis. Tapi kalau kira asah, ia bukan pak. Ya tiga. Ya ada tambah eh. Pak, bila tambah kena tak panggil sulasi mazid satu huruf. Haidak sulasi mazid ada wazir dia. Tiga nu. Af'ala fa'ala fa'ala. Ya ada kohak dia dah. Ni bukan. Hak nu tak terima masuk gu. Pok nu tak terima masuk cuk. Haa tak boleh. Kawai pok kawai ada tiga ya. Wazir pok kawai ada tiga ya. Mungkin lah eh. Nak pergi tupai sulasi mazid tak boleh tupai dah. Kawai tak terima masuk. Dah lecuk dia. Kena hemak tubik. Kena tupai biar. Mari tupai dah raja. Dah rajawi tempat berteduh. Tarjah kata tak apa. Amu ni. Nampak tak seri belakku juga. Mari. Tapi nak panggil sulasi rubai mujarrad tak boleh lah nah. Sebab asamu tu tiga. Tak apa ha. Tak boleh panggil pun. Panggil mulhok ke hadi. Faham tak? Tu dia. Tumul haq bagi dahraja. Nama dia. Boleh? Tu ada nebak ni ya? Nebak dia. Lepas tu ada lagi depan lagi tu. Ruba'i mazid pula lah. Fa'lalah tambah pula satu lagi. Ruba'i mazid satu huruf. Orang okay, panggil tadah roja. Haa, tu tambah lagi. Hak tu panggil ruba'i, hak mazid. Lepas tu ruba'i mazid dua huruf. Ihran jama. Orang kita nak mengaji dalam apa dia khusus dia agak kemarin. Ifran ka'a. Haa, tu. Itu. Ifran ka'a. Yafran ki'u ifrin ka'an. Orang ijtama'a tu. Atau ihran jama. Atau wazir tu. Ada juga ruba'i tambah tiga huruf. Jadi asapak. Tambah lagi tiga jadi apa? Lima, ni tu. Tujuh. Suk dah. Tu. Tu suk dah tu. Jadi apa? Asalnya ruba'i empat huruf. Lepas tambah lagi. Oi, kau dulu ada ke? Okay. Dia tak ada dah. Dia tak ada dah. Ya PA ni ya suk di 6 ya. Ya 6 ya tak ada 7. Kalau gitu ya 2 ya. Ada ruba'i hak tambah 1, ada ruba'i tambah 2 huruf. Jadi sampai kepada ne ya. PA ni suk di ne. Habis tu jadi pening tu sampai ke 7 gua tak ada. Tak ada. Tambah 2. Depan lagi nak temu. Ada ruba'i tambah 1 jadi 5, ada tambah 2 jadi ne. Gitu. Lepas tu ditambah dua tu pecah pula. Pecah mulhaq dia pula. Mulhaq bagi ihran jama pun ada. Mulhaq bagi tadah roja pun ada. Mulhaq dia belaka. Pelik-pelik lah kata. Nak habis dah tu kita ni. Habis situ dah. Itu mulhaq dia. Pahal dah tu. Pergi pahal molek dulu. Wa yuqalu li hadhihi sittati al-mulhaqu birruba'i, dan dikatakan dipanggilkan siapa kata ulama Arab, orang Arab lah. Wa yuqalu yani wa yaqulu ahlul lughati, dan berkata oleh ahli lughah. Yuqalu berkata oleh ahli lughah. Ahli lughah berkata, maksud berkata ni menama, memanggil. Kalau itu yuqalu bimana yusamma gitu ya. Dinamakan li hadhihi sittati, dikatakan bagi ini enam ni. Dikatakan bagi ini enam. Enam mana? Enam bab nilah. Li hadhihi sittati, li hadhihi al-abwab sittati ni. Dikatakan bagi ini segala bab-bab yang enam ni. Nebak yang lagi akan datang ni, ulama panggil gapo bak ni? Nenek bak ni.
ulama lughah panggil apa? Apa dia panggil? Dikatakan bagi ini segala bab yang enam dikatakan apa? Al-mulhaqu. Baca ropok nak ipak yang bagi yukalu tu. Dikatakan bagi ini enam ni dikatakan apa? Al-mulhaqu bir-ruba'i. Al-fa'lu al-mulhaqu bil-fa'lir-ruba'iyil mujarradi. Al-fa'lu al-mulhaqu bir-ruba'i bil-fa'li ar-ruba'i ay al-mujarradi. Tak mahu lagi. Dikatakan fa'e yang dihubung akan dia akan fa'e tu dihubung dengan fa'e ruba'i mujarrad. Hubung serupa dengan fa'e ruba'i mujarrad. Bukan ruba'i mujarrad tapi hubung dengan ruba'i mujarrad. Orang panggil mulhaq dia. Ulama nak ulama sorah panggil mulhaq bagi ruba'i ruba'i mujarrad. Ha, insyaAllah tu tak nak faham tu. Kemudian kata al-babul awwalu faw'ala yufaw'ilu faw'alatan wa fi'alan. Hauqala hamdalah. Dia baru gipung ya. Nanti nak ambil ayat semula. Babun nahti tu kira air tu dup gomor dua bak ke pakai so ya. Dek gomo siapa ke ruba'i mujarrad ke kira siapa ke mulhaq katik ada juga. Insyaallah dah. Albabul awwalu fa'ala yufa'ilu fa'alatan. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasallam. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la ya wa du'a illa yustajab wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala rabbana atina fid dunya hasanah wa sallallahu ala sayidina muhammad walhamdulillahi rabbil alamin ya rabbana tarafna bi anna naqtarafna وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أمين ربي يسمع فضلا وجودا منا وزنة أرشي ومداد كلماتي ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقينا وقربات لنا في ديننا مع أهل القطر أنسى وذكر رب وفقنا ترتدي قولا وفعلا كرما وارزق كل حلالا دائما واخلا على سقيا علما نوظى بالخير ربنا واصلح لنا كل الشؤون واقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا قبل ان تاتينا رسل منون واغفر واستر انت اكرم من ستر Allah'a emanet olun.
والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا على